Pegawai Institut Perubatan Forensik Negara Hospital Kuala Lumpur HKL dimobilisasi ke Hospital Tawau Sabah bagi menjalankan tugas perubatan forensik dan pengurusan kematian akibat COVID-19 di kawasan timur negeri itu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan pasukan forensik itu melibatkan seorang pakar perubatan forensik, dua pegawai perubatan dan seorang penolong pegawai perubatan. Menerusi hantaran dalam laman Facebook, Tan Sri Dr. Nur Hisham turut mengucapkan terima kasih kepada wira-wira negara ini. Sehingga semalam, seramai 767 anggota perubatan dan kesihatan awam Kementerian Kesihatan daripada pelbagai kategori dan skim perkhidmatan telah digerakkan ke Tawau Lahad Datu Sempurna, Sandakan dan Kota Kinabalu. Hampir setiap hari terdapat kematian baru akibat wabak itu dicatatkan di Sabah sejak minggu lepas dan 4 lagi kes maut dilaporkan di negeri itu semalam.